Terima kasih Nolela di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Warga pendidik di negeri ini perlu kreatif dan inovatif dalam memperbagaikan kaedah pengajaran dan pembelajaran termasuk menerapkan teknik bercerita Kem Shibai yang dipopularkan di Jepun bagi menghadapi cabaran pendidikan abad ke-21. Ini kerana teknik penceritaan itu berkesan dalam meningkatkan minat membaca dan menulis dalam kalangan kanak-kanak. Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tun Openg berkata justru perubahan minda dalam kalangan warga pendidik perlu bagi memikir semula kaedah pengajaran dan pembelajaran yang lebih aktif, interaktif dan imersif bercirikan didik hibur. Malah kepesatan teknologi kini telah memberi keupayaan kepada murid-murid untuk mencapai maklumat dengan mudah sekaligus belajar secara sendiri. Jelasnya kaedah itu bukan sahaja terhad kepada pelajar di sekolah tetapi boleh diaplikasikan di peringkat universiti. Beliau berkata demikian dalam teks ucapannya yang dibaca Menteri Muda Solidariti Rozi Yunus pada majlis penutupan bengkel didik hibur Kami Shibai Antarabangsa di Institut Pendidikan Guru Kampus Tun Abdul Razak di Kota Semarahan. Bengkel tiga hari itu dihadiri 600 peserta dari seluruh negara bertujuan mendedahkan teknik bercerita Kami Shibai ke arah memantapkan teknik pengajaran dan pembelajaran bagi melahirkan guru bertaraf dunia. Pendidikan merupakan elemen penting dalam melahirkan modal insan dalam kalangan generasi pelapis negara pada masa akan datang. Menteri Muda Kebajikan dan Kesejahteraan Komuniti Dr. Abdul Rahman Ismail berkata oleh itu para pelajar perlu menguasai pelbagai kemahiran untuk melengkapkan diri berhadapan cabaran di luar. Ujanya mereka harus menyerlahkan potensi masing-masing melalui kemudahan pendidikan yang disediakan oleh kerajaan untuk meningkatkan kemajuan dan kecemerlangan diri. Ini termasuk meningkatkan pengetahuan dalam bidang ICT sejajar dengan usaha kerajaan yang mahu memperkasa pembangunan ICT di negeri ini. Dr. Abdul Rahman berkata demikian pada Majlis Kecemerlangan Sekolah Menengah Kebangsaan Limbang di Limbang. Beliau mengumumkan sumbangan berjumlah RM20000 kepada Persatuan Ibu Bapa dan Guru SMK Limang untuk menjalankan aktiviti dan membeli kelengkapan peralatan kegunaan sekolah tersebut. Turut diadakan penyampaian sijil kepada lebih 100 pelajar yang menerima pelbagai anugerah termasuk anugerah cemerlang SPM dan PT3 2016, anugerah bidang Core curriculum dan anugerah NILAM. Penduduk Bandaraya Kuching ditegah menanam pokok mancis atau albizia kerana ia cepat membesar dan mengundang risiko kepada pengguna jalan raya. Menurut Datuk Bandar Kuching Utara, Datuk Abang Abdul Wahab Abang Julai, meskipun pokok tersebut boleh diselenggara atau digantikan jika terletak di kawasan pentadbiran pihak perbandaran, namun kebanyakan yang masih wujud adalah di luar bidang kuasa pihaknya. Kita mesti faham yang kadang-kadang tak semua pokok ditanam oleh lebih kayu. Kadang-kadang ditanam oleh orang sendiri, ya. ha, orang persendirian dan juga ada ditanam oleh ada developer. Ha? Ha, jadi yang menjadi masalah kepada kita ini ialah pokok-pokok liar. -pokok Antara lokasi pokok mancis ialah di persimpangan lampu isyarat Jalan Astana dan kawasan letak kenderaan Taman Budaya atau Reserve Park di Kuching. Beliau berkata pada sidang media selepas merasmikan seminar penyelenggaraan pokok bandaran di Kuching. Sementara itu, Dato' Abang Abdul Wahab mendedahkan pihaknya akan melakukan penilaian mengenai program cantik bersih dan selamat CBS dalam masa terdekat. Penilaian yang akan dilakukan oleh penuntut institusi pengajian tinggi di Kuching itu untuk melihat sama ada CBS mencapai prestasi penunjuk utama yang ditetapkan untuk mewujudkan sebuah bandar pintar dan mampan. Seminar julung kali diadakan itu bertujuan memberi pendedahan kepada pihak yang terlibat dalam pengurusan pokok-pokok bandaran supaya mengamalkan polisi dan amalan baik. Pembinaan balai bomba dan penyelamat sementara di daerah Dalat akan siap dalam masa terdekat. Kerja pembinaan yang bermula sejak dua bulan lalu itu dilakukan oleh anggota balai bomba muka dan pasukan bomba sukarela Dalat. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Norhisha Muhammad berkata, meskipun Dalat tersenarai untuk pembinaan balai bomba tetap, namun ia mengambil masa yang panjang kerana kekangan kewangan. Katanya inisiatif mewujudkan balai sementara kerana menyedari keperluan yang tinggi di kawasan tersebut. Balai sementara yang terletak di persimpangan jalan menuju ke Pekan Dalat dibina dengan dana sejumlah RM80,000 yang diluluskan oleh Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti, Datuk Fatimah Abdullah. Jelasnya dana tersebut turut digunakan bagi membeli kelengkapan termasuk pam air. Uh, batasan utama yang kita hadapi kat sini ialah kita ada pam nanti tetapi untuk membawa pam itu kita terpaksa guna uh, kereta persendirian so perancangan masa depan tu kita akan cuba perolehi uh, jentera untuk uh, apa tu uh, uh, PPS dalat kita akan melihat bagaimana keadaan mungkin kita akan pergi kepada ahli parlimen mungkin kita juga akan pergi kepada adun dan kemungkinan kita juga akan pergi kepada pihak swasta lah melihat bagaimana kita dapat betul uh, uh, apa tu memperolehi uh, jentera sebab pam dah ada. Beliau berkata demikian semasa lawatan ke tapak balai bomba dan penyelamat sementara di Dalat. Apabila siap kelak, balai sementara itu akan menyingkatkan masa bertindak iaitu sekitar 10 minit untuk anggota bomba tiba di lokasi insiden berbanding 40 minit sebelum ini dari balai bomba dan penyelamat mukah yang terletak kira-kira 50km dari Dalat. Balai Bomba Sementara Dalat merupakan yang ke-8 seumpamanya di negeri ini selepas kawasan-kawasan seperti Kampung Pemukar Lawas, Sebau, Belaga, Bako, Longpilah dan juga Bunan Gegar di Serian. Ia juga antara bangunan yang terbesar dibina di Sarawak setakat ini. Sementara itu Nur Hisham menyimpatkan pembinaan Balai Bomba Sementara di Dalat merupakan contoh kerjasama terbaik di antara pihaknya bersama komuniti setempat. Justru komuniti di kawasan lain hendaklah mengambil langkah yang sama sekiranya mahu menubuhkan pasukan bomba sukarela dan mempunyai balai sementara di kawasan masing-masing. Jelas beliau balai sementara itu yang dibina sendiri oleh anggota bomba dapat menjimatkan kos berbanding menggunakan proses tender yang mencecah sehingga RM100,000. Sementara itu, anggota bomba yang terlibat dalam pembinaan balai tersebut begitu teruja apabila penat lelah mereka bakal memberi perkhidmatan bomba yang lebih cepat dan cekap kepada komuniti di Dalat. Barannya cuma uh, lokasi eh, jauh daripada uh, balai bomba muka. Jadi kami terpaksa tiap-tiap hari ya, berulang-alik dari balai muka ke pekan Dalat saya berasa banggalah lah dapat menyumbang untuk warga Dalat. Di samping itu juga tak ketinggalan kami ini adalah orang hadapan. Terdapat beberapa lagi di belakang kami ini yang sama-sama menggeblingkan tenaga, minda dan usaha. Terbaharu ahli Parlimen Mukah Datuk Seri Dr. Muhammad Leo Michael Toyat turut meluluskan peruntukan RM150,000 untuk membina balai bomba sementara di Balingan. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini kembali ke angkasa pulih.